excited. Masjid al Haram di depan jalan untuk masuk waktu asar. Ramai jemaah yang lebih selesa bersemayang di dataran, di luar, walaupun di dalam sebenarnya masih banyak lagi yang kosong. Ini pintu nombor satu, pintu King Abdul Aziz. Tengok suhu 37 darjah Celsius. Kaabah di dalam. Kalau masuk King Abdul Aziz Gate ni boleh terus nampak Kaabah. Kita akan masuk ikut pintu nombor 94. Pintu King Fad. Nampak jam sebab ada lori. Sini semua kasut dimasukkan di dalam plastik dan dibawa ke mana-mana untuk senang keluar. Ini ruang solat. Tempat minum air zam-zam. Diakui untuk menjaga wuduk amat susah di sini sebab manusia terlalu ramai dan kadang-kadang boleh bersentuhan. Ini Kaabah di depan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.